a point. Okay. Tajuk kita. So compute the continuity. Compute the continuity of a function at a point. Okay. Baik. Apa dia continuity-nya? Kita kena belajar sebelum ni. Okay. Mula-mula saya nak bagi kamu tengok beza dia. Okay. Saya bagi satu piecewise functions . Piecewise functions dia katakan macam ni. Fx. Boleh nampak tak semua? Boleh tak? Fx sama dengan. Katakan negative 2. X kurang dari kosong. Okay. Dia adalah 3. Bila X sama dengan kosong. Dia adalah 2 bila X lebih besar dari, lebih besar dari kosong. Okey, baik. Di sini saya nak bezakan Okey, apa benda. Mula-mula kalau kita tengok yang ni graf ni. Kan? So kita tengok, okey, apabila if you try to illustrate it by using number line. Ini kosong. Ini kosong. Kemudian apa dia? Kurang dari 2. Lari-lari. Tak apalah. Tak apa, lari sikit. Kurang dari kosong. Dia adalah fx sama dengan apa? Negatif 2. Kalau lebih dari 2. Fx dia adalah 2. Nampak tak? So kalau you lukis graf, macam mana graf dia? Graf dia macam ni. Yang ni X. Yang ni Y. Okay. Yang ni yang kita pernah belajar sebelum ini . Yang ni yang pernah kita belajar sebelum ini. Okay, kalau kurang dari kosong, Y sama dengan negative 2. Negative 2 kalau kurang dari kosong. X kurang dari kosong maksudnya bila ini X sama dengan kosong kan? Line ini X sama dengan kosong. Jadi yang ini kurang dari kosong. Kalau X lebih besar dari kosong, dia adalah sama dengan 2. Empty circle. Bila X sama dengan kosong, nilai Y berapa? Okey, boleh jawab tak? Siapa-siapa bila X sama dengan kosong? Nilai Y berapa? 3. Yang ini penting. 3. 3 . Okey, yang ini 2. Yang ini 3. Bagus. 3. Kita buat bila X sama dengan kosong. Nilai Y di sini. Yang ini dia kita panggil apa? Then circle. Itu graph. Okey. Kemudian apa yang saya buat di sini? Saya tunjuk di sini. Okey, kalau kita tengok fx. F kosong. Apa dah nilai dia f kosong? F kosong maksudnya apabila x sama dengan kosong. Nilai y berapa? Okey, yang ini maksudnya kan? Apabila x kosong. Y berapa? Yang tu. So F kosong berapa? 3. 3, good. Okay. Kemudian apakah limit as X approaches kosong from right FX? Okay. Saya tak ajar bagaimana nak tu. Okay, can you tell me? Apakah limit as X approaches kosong from right. Dua bagus. Dua. Betul. From right kan. Ingat lagi tak kita buat satu line di sini. From right. Fx dia adalah 2. Very good. Kan. So what about the limit? As X approaches 0 from left. Itu yang saya buat ulang kaji sini sikit dulu. Kalau tidak kamu tak buat apa. Sekian terima kasih. Habis masa sejam kamu bersama saya. Okay, yang ni berapa?
Negatif 2. Okey, eh? Baik, dua. Boleh? Negatif 2 lah sebab left limit kita ambil fx negatif 2. Okey tak? Setakat ini. Kalau okey, saya nak buat satu lagi, ya. Eh? Okey. So, saya bagi satu lagi. If I give you fx is equal to 2x when x is less than or equals to 2, it is x squared when x is greater than 2. Okay, yang ni piecewise functions yang simple. Okay, so first of all, can you tell me what is f2? F2 maksudnya when x is equal to 2, what is the value of y or what is the value of fx? Okay. Ha, kita cubakan yang ni. Kalau yang ni faham, nanti apa yang saya cerita, kamu baru faham. Okay. Berapa? 2x. Ya, betul. 2x. Kita guna yang ni kan? Berapa kan nilai x? 2. Ya. Tu, so which is equal to 4. Betul tak? 4. Betul. Okay, eh. So limit as x tends to 2 from left for fx. So can you tell me which fx we are going to use? Fx mana yang kita nak guna? Ini kita dah belajar dah sebelum. 2x. Atas, ya? 2x, very good. 2x punya. Ya, yeah, good. So, apa yang kita nak buat? 2. Dah dapat kiri itu untuk dapat fx, kemudian kita gantikan x dengan 2. Iaitu 4. Limit. As x tends to 2 from right fx. Okay, what is the fx? As x tends to 2, x tends to x squared. Kemudian kita buat apa? Sorry. 2 squared, kan? So which is also equals to 4. You tengok, tiga nilai ini kita cari dengan kaedah berbeza. You perasan tak? Nah, kita cari dengan kaedah berbeza. Eh? Okay. Kau nak cari nilai, eh? Satu ini, satu ini, satu ini. Okay. So sekarang sambil-sambil itu sebelum kita mulakan kelas kita, saya nak bagi tahu sekiranya ketiga-tiga nilai ini sama, maka dia adalah continuous. Itu saya ingat. Ya, nanti saya akan cerita dengan detail. Ini satu, ini dua. Dan yang syarat yang ketiga, F2 sama dengan limit as x tends to 2 fx. So is equal to 4. Okay, dia adalah continuous. Itu yang kita panggil continuity. Yeah? Nanti kita sir, akan tengok benda. Ya, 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 saya. Yeah. Yang kata kena nama line kan, yang kena macam 2.2 tu untuk cari apa? Cari limit. Okay. Okey. Yang ini 2.1, 1.9 macam tu lah. Yang itu sekiranya kita dapat nilai dia infinity. Yang ini bukan infinity. Okay, good question tau. Soalan yang bagus. And yang itu kita nak tentukan sama ada positif infinity atau negatif infinity. Okay tak? Nampak tak? Boleh? Nampak, eh? Nampak. Boleh, eh? Yeah. Okey. Eh? Okey. Baik. Satu lagi, ya. Eh? Saya bagi satu lagi. Kita try, ya. Eh? Yang ni bagi betul, nanti kelas kita dia akan laju, kan? Okey. Satu lagi. One more, eh? Kenapa saya ulang benda ni dulu? Sebab saya tahu kamu sibuk. Sibuk. Kecuali kelas saya hari ni lagi sibuk. Ramai. Tutorial tak buat. Kalau nak salin meletih lah.
Okay. Baik. Okay, tadi saya buat 2x. Sx greater or equal, sorry. It's supposed to be, tadi saya kata less than 2. Satu lagi, x squared. Saya bagi yang simple ya, tapi konsep dia di sini ya. Okay. Tadi macam ni kan? Okay. Saya nak tanya kamu. F3. Atau F5. Berapa nilai F5? Ada jawapan. X squared. Ya, ya betul. 5 kan? X bila? X sama dengan 5 kan? X sama dengan 5. Y berapa kan? So F5 itu adalah bila X sama dengan 5. X sama dengan 5 antara dua syarat ini. Yang mana dia mematuhi? Yang kedua. So we need to use X squared. So which is equal to 5 kuasa 2. Iaitu 25. Okey tak? Okey? Okey tak? Yang lain okey tak? Okey, sir. Okey, sir. Okey, sir. Yang ini kalau tak nampak itu, baik tanya sekarang. Nanti once kelas mula dia smooth. Sebab banyak pelajar chapter ini dia tak boleh tengok ni. Okey, sekarang satu lagi saja kita tengok. Limit Sx approaches 5 from left. Dia kata, sir, mana ada 5? 2x. Kan? 2x. Kenapa you pilih 2x? Tak apa, good try. Kenapa you pilih 2x? Sebab 5, 5. Sebab from left. Kan? Yeah. Betul tak? Okay. Okay, baik kita lukis tengok nama lain. Saja. Tak apa, tak apa. Good try. Memang saja saya. Dia keluar daripada biasa sikit. Ya, yang ini. Tapi inilah konsep. Kalau kurang atau sama dengan 2. Dia panggil apa? Fx sama dengan 2x. Kan? Kalau lebih. Fx sama dengan x kuasa 2. Betul tak? Betul. Okey, 5 di mana? 5 di. Betul tak 5 di sini? Tengok sebelah kiri functions dia apa? Sebelah kiri sini kan. Functions dia x squared. Sebelah kanan pun functions dia sini kan. Functions dia pun x squared. Nampak tak? Nampak sih. Ada siapa tak faham? Saya rasa ada orang keliru. Sebelah kiri kita bukan ambil yang ini. Kita ambil yang rapat dengan line dia. Jadi fx dia apa? Fx dia adalah x squared kan? Nampak tak? Fx adalah x squared. Jadi 5 kuasa 2 iaitu 25. Okey ya? Boleh? Boleh tak? Boleh? Jelas? Kalau tak jelas, kita tengok satu contoh lagi. Jelas tak? Ini tak jelas, susah nanti kita nak cakap. Apa dia? Saya tak jelas. Satu contoh lagi. Satu contoh lagi. Okey, baik. Tak apa. Boleh ya? Boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Baik, saya padam semua. Ya, tak apa. Tak jelas. Kita tengok lagi ya. Tadi punyalah 2 apabila x lebih dari 0. Kan? X kurang dari 0 dulu saya buat. Kan? Jadi kurang dari 0. 3 apabila x sama dengan 0. Negatif 2 kan? 2 apabila x lebih besar dari 0. Betul tak? Okay. Baik kalau kita tengok di sini. Number line. Ini 0. Jadi kurang dari 0, fx dia apa?
2. Lebih dari kosong, fx dia apa? 2. Sorry, ini negatif 2 agak, no? Betul tak? Nah, betul saya. Negatif 2 kan? Okey. Betul eh? Ha, sekarang saya nak tanya eh. Okey. Saya tanya F3. F3. F3 berapa? Kosong. Kosong. Eh, 2. 2. Okey. Eh? 2. F3. Apabila X sama dengan 3. Tanya eh. Ikut ayat saya. Ya, saya tahu kamu ramai tak pasti kan. Apabila X sama dengan 3, berapakah nilai Y? Bila X sama dengan 3, DX 3. 3 kurang dari kosong tak? Tak. 3 sama dengan kosong tak? Tak. 3 lebih dari kosong tak? Ya. Jadi Y dia adalah 2. Ya ni okey tak? Boleh. Boleh? Boleh, boleh ya? Okay. Sekarang limit pula, nah? Limit. Limit. As X approaches 3 from left, Fx. Apa dia? Dia adalah kita kena tentukan limit X approaches 3, kan? Kita kena tentukan Fx dia. Kan? X approaches 3 from left. Mana 3 from left? 3 di mana? 3 di sini. Betul tak? Ini 3. Apakah yang line yang rapat dengan garisan ini? Yang di sebelah kiri? Fx equal to 2. Sini kan line dia kan? Betul tak? Di kiri sini kan? Ya. Fx dia adalah 2. Iaitu dia adalah 2. Okay, sekarang kita tengok limit as x approaches 3 from right. Pula. Kita kena tentukan fx dia kan. Okay. The right. 3 belah kanan. Apa yang sambung di sini? Yang ni kan. Betul tak? 2. Apakah dua fx dia? 2. 2 juga. Boleh? Boleh ke tak? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, nak? Boleh, sir. Boleh. Contoh yang kedua dia nampak jelas sikit. Okey. Baik. Satu lagi saya nak buat sikit conclusion sebelum kita masukkan continuity. Nanti kamu untuk continuity memang kita kena buat ketiga-tiga ni. Kalau you check nilai ni, nilai ni, nilai ni adalah sama. Maka dia adalah continuous at x equals to 3. Dia adalah continuous. Nah, itu sahaja sebenarnya apa yang kita nak belajar hari ni. Eh? Baik, kita tengok eh yang proper one eh. Okey, ya yeah, Putri Bakis 25. Bagus, betul. So explain the continuity of a functions at a point, compute the continuity of a functions at a point. So asymptote, ya. Yeah. So explain the continuity of a functions at a point. Definitions of a continuity. Eh, ini definitions kamu tak suka. Kan? Wah, Intan. Okay, baru join eh. So, functions y is equal to fx that can be graphed throughout its domain with one continuous motions of the pen. Okay, is an example of a continuous function. Apa yang dia kata? Dia kata kalau satu graph yang kita boleh lukis tanpa angkat pen, yang inilah dikatakan continuous. Apa-apalah eh. Kalau angkat pen, kalau dia sambung di tempat lain, dia putus kat sini. Nampak tak? Yang itu maksudnya without lifting the pen. Continuous in Malay we call it selanjar. Continuity kita panggil keselanjaran. Eh? Okey. Dia kata kalau satu graf tanpa kita trace, kita tanpa angkat pen, maka dia adalah continuous. Okey. Itu jadi yang ni graf ini continuous. Okey. So graf ini continuous. Eh, you tengok saya lukis. Okey. Tak angkat pen ya. Yeah. So yang ni
Continuous tak? Tak. Boleh kamu jawab? Continuous tak? Ha? Tak. Tak kan? Tak. Okay. Sebenarnya. Sebenarnya. Kalau kamu tengok jawapan dia pun tak continuous. Sebenarnya jawapan dia salah. Eh? Jawapan dia salah. Eh? Tolong perbetulkan. Okey. Dari sini sampai ke sini dia continuous. Pada poin ini, kalau yang ini panggil A. So, X sama A, dia adalah discontinuous. Kemudian dari sini sampai sini, dia continuous. Betul tak? Kan? Yeah. Nampak tak? Dia hanya discontinuous pada satu titik. Tak, tak nampak. Okay? Tak nampak kah? Apa nampak maksud continuity? Continuity adalah bila you lukis, dia tak putus. Eh? Dari sini sampai sini putus tak? Putus. Ini tak. Continuous. Tak putus. Di sini dia putus tak? Putus kan? Putus. Jadi dekat titik ini dia discontinuous. Kemudian dari sini ke sini dia putus tak? Tak. Tak putus. Tak putus. Jadi yang ni continuous. Okey. Sekali lagi ya. Saya bagi satu contoh. Contoh tadi juga. Kurang dari kosong. Okey. Lebih dari kosong dia adalah 2. X sama dengan 2 kan? I sorry Y ya. Apalah. Yang ni pun boleh tulis X. Y sama dengan 2. Yang ni Y sama dengan negatif 2. Okey. Kalau saya tanya, at X dengan negatif 1, F continuous tak? Is F continuous? X sama dengan negatif 1 di mana? Sini kan? Kat sini dia continuous tak? Dia putus tak? Ha. Atau ayat putus tak kat sini? Tak. Adakah dia putus? Tak putus. Gerak tengok. Adakah dia terputus? Tak. Tak putus. Jadi dia continuous. So dia terputus di mana? Graf ini terputus di mana? Zero. Ya, X equals to 0. Dia terputus kan? X sama dengan kosong. Okey, dia terputus. Okey, sekarang boleh tak? Ada idea sikit tak tentang continuity? Eh, kita guna bahasa pasar adalah putus kan tak putus sebenarnya. Yeah. Eh, dia tulis discontinuous. Discontinuous, sini you buat A at X equals A. Eh? Dia kena tu. Eh? Dia bukan discontinuous. Eh? Okey, yang ini sama juga. Putus tak graf ini? Putus, putus. Putus. Putus di mana? Putus di mana? Dia hanya putus. X equals to A. Ya, pada X sama dengan A. Tempat lain dia tak putus. Okey ya? Okey ya? Jadi tolong perbetulkan apa nonton kamu ya. Okay, continuous tak putus. Discontinuous putus. So the definitions of a continuity at a point. Eh? A function fx, it is continuous at a point x equals c. If and only if. Okay, it meets all three of the following conditions. Eh? Okay, tiga syarat ini kita kena hafal lah. Ha, itu yang saya sebut tadi. Satu, fc defined. Atau dengan ayat lain, kita find FC. Tempat lain dia tak macam saya tadi juga. Okey ya. Okey tak? Ya ya ya. Kenapa? Eh, kalau kita guna A, FA lah eh. Kalau kita guna X equals to 3, kita cari F3 macam tadi saya buat. Boleh tak? Okey ya. Kedua, limit as x approaches c exists. Apa maksudnya bila for piecewise functions?
If I ask you to find that limit, maksudnya kita kena find left limit. Then we need to find right limit. Okay, then we need to compare. To verify. Bukan compare lah. Verify existence of limit. Okay, kalau kiri mesti sama dengan kanan. Okay, dah? Atau dia kata right limit mesti sama dengan left limit. Ingatlah yang ni apa orang kata kuliah sebelum. Then the third one. So the limit fx as x approaches c, which must be equal to fc. Atau yang pertama mesti sama dengan yang kedua. Okey. Kalau ketiga-tiga benda ni dipatuhi, maka limit kita kata dia adalah continuous. Tiga-tiga syarat. Okay, discontinuity at a point. So, salah satu tidak dipatuhi lah. So, if a function f is not continuous at a point c, we say that f is discontinuous or c, at c. Or c is a point of discontinuity of f. Dia adalah titik tidak keselanjaran bagi f. So, example one. State the definition of the continuity of a function at a point. Lupa. Tiga syarat ini minta hafal. Pernah keluar dalam PSPM. Ya, pernah keluar dalam PSPM. Dia suruh nyatakan ketiga-tiga. Pernah keluar. Walaupun pelajar tak minat. Tapi dia keluarkan soalan ni. Kalau ada soalan objektif, kalau tak jadi PSPM, kalau buat soalan objektif, soalan ni biasa ada. Okay. So example one, state the definitions of the continuity of a function at a point. So solution, fc defined. Limit exists. Yang ketiga, the limit as x approaches c of fx is equal to fc. Tiga syarat ini minta apa? Minta apa? Sebab itu dia jadi penting, example satu. Okay. So example dua. So discuss the continuity at a point of x and x is equal to 1. Bila x sama dengan 1, adakah dia continuous? Adakah dia putus? Bila x sama dengan 1, adakah dia putus? Putus. Boleh siapa-siapa tolong jawab? Putus. Putus kan? Kalau putus maksudnya discontinuous. Putus adalah at x equals 1. Boleh nampak saya guna color ni? Boleh? Nanti ya, saya sendiri check tengok. Boleh ikut lah. Kamu boleh enlarge, you know. Okay, So, bila x sama dengan 2, adakah dia putus? Tak. Tak putus. So. Continuous. Putus. Continuous. Hitam lari dah. Ini tak hitam. Nampak tak? Kalau hitam dia masuk sini, dia continuous. Tapi hitam dia sudah kena bawa lari kan? Jadi dia discontinuous. Dia putus . Dia putus . Macam ni dia panggil putus. Bila x sama dengan 3, adakah dia putus? Di sini. Tak. Dia gerak tengok. Tak putus. Tak putus. Jadi f is continuous. F is continuous at x equals 3. Itu cara nak jawab . Okay. Cara nak jawab.
Okay. Baik, kita tengok jawapan dia. Solutions from the graph. At x is equal to 1. Okay. Ya, kita, dia buat ikut syarat lah. Langkah pertama, kita kena cari f1. Sorry. Tukar balik color. Dia buat merah, jadi saya nak ambil merah pun. Okey, ya. Langkah pertama, kita kena tengok F1. F1 apa nilai dia? Bila X sama dengan 1, tengok titik hitam. 1. 1, eh. Okey, sini kan. Betul tak? Betul. Nampak? Dia buat pink cantik ya. Tapi saya nak guna color apa pun tak kena. Okey ya. F1 sama dengan 1. Kemudian kita nak buat apa? Limit as x tends to 1 from left. Fx. Oh. How to determine fx? Macam mana nak tengok nilai dia? Tahu tak? Berapa nilai dia? Siapa-siapa tahu? Atau tak tahu? Tak tahu cakap tak tahu. Saya ajar. Tak tahu. Okay, saya ajar. Saya ajar. Jangan takut. Senang ya. X approaches 1. You di satu ini, you buat ni. You buat satu line ya, vertical line ya. You buat satu vertical line ya. Di satu. Kemudian kita tengok satu ni, you akan pecahkan graf kita kepada kiri. Yang ni. Kanan, yang ni. Nampak tak? Kiri, kanan. Atau saya lukislah kiri, kanan. Okey. Yang ni okey tak? Okey. Okey. Boleh? Boleh. Boleh tak? Boleh ya? Boleh. Okay. Sekarang apa yang kita nak? Dari kiri. Ambil yang belah kiri, kita ambil dari hijau. Kita gerak. Nampak eh? Nampak tak? Dia macam ni kan? Okey. Ya ni X sama dengan 1 eh. Sebab dia background dia buat pink eh. Okay. You gerak. Yang kiri mana? Okay yang ni. You gerak. Okay. Lukis dengan pen. Trace dengan pen. Kemudian you baca nilai Y. Nilai Y berapa? Nilai Y. 1. Sebab yang ni kalau pen saya trace kamu tak nampak. Nilai Y 1 ke? Kosong. Nilai Y. Kosong. Ini 1 kan? Nilai Y berapa? Sekali lagi. Okey, sebab kamu tak tengok pen saya trace macam mana? Sebab online kan? Okey, yang ni. Okey, you trace yang ni. Dari sini. Nampak lah saya mula eh. Di mana? Dari sini saya tukar jadi ni. Saya tukar jadi pointer. Laser pointer. Ini. Dari sini you trace. Sampai light, you baca nilai Y. Nilai Y berapa? 0. Sekali lagi. You trace. Kiri. You baca nilai Y. Nilai Y berapa? 0. 0. Okey, betul. Kosong. Kosong ya. Nampak tak sekarang? Nanti kita buat nampak. Satu lagi tak apa. Tak nampak tak apa. Pointer options pen. Okey ya. Limit as x approaches from left. Okey, as you said is equal to 0. Okey. Kemudian pointer options, yang ni apa, laser pointer.
Okey. Kanan pula. Okey. Limit kanan. Okey. Limit as x approaches 1 from right pula eh. Kita mula dari sini. Kita trace. Sampai kena line, kita baca nilai y. Nilai y berapa sini? Satu. Satu. Ha? Satu. Satu. Ha, okey ya. Nah, macam tu ya. Kalau tengok dari graf. Limit as x approaches 1 from right. Fx sama dengan 1. Tadi kita kata F1 sama dengan 1. Jadi adakah dia continuous? Adakah dia continuous? Tak. Kalau continuous. Ini mesti sama kan? So kalau tak continuous, kita jawablah. F is discontinuous at x equals 1. Ha, macam tu lah. No? Okay tak? Ha, nanti kita tengok ha, jawapan proper one. Okay. F1 is equal to 0. Then we need to find the limit as x approaches 1. From left. From right. From right, macam saya kata tadi. How to get from right? First, definitely lah. We need to draw a vertical line here. Kemudian macam mana? We move, use the pointer. Okay, kita move. Okay, until we reach the line, then we read the value of y. Yeah, bila kita sampai sentuh dengan line itu, kita baca nilai y. What about left limit? Left limit is 0. Eh? Macam mana kita dapat left limit? Sini. From. Okay, we read the value of y. So the limit does not exist. Since the limit does not exist, therefore f is discontinuous at x equals to 1. Okay, boleh? Boleh tak? Okay. Boleh. Kemudian kita tengok at x equals 2 pula. Eh? At x equals 2, first we need to find f2. Berapakah nilai f2? Berapakah nilai f2? F2, when x is equal to 2, what is the value of y? 1. Eh? 1. 1. 1. You sure is 1? Saya kata sentiasa tengok titik hitam. 2. 2. 2. Ya. Ah, jangan lupa. Eh? Ini dia tak ada, dia kosong. Eh? Bila x sama dengan 2, dia kosong. Dia sini adalah titik hitam di 2. F2. Itu beza dia. Okey eh. Bab ini selalu pelajar dia kata tak. Ni sebab dia sama F2 dia samakan dengan limit. Dia kata tak faham sebab dia tak boleh terima konsep yang baru. From to right limit. Okey. So the limit as x approaches 2 from right. Macam mana kita nak baca? Berapa nilai dia? Apa yang you nak buat langkah pertama? To determine the limit. Vertical line. Draw a vertical line. Okay, draw a vertical line. Saya tolong draw. Okay. Kemudian, bila draw, kita tengok graf kita pecah jadi kiri dan pecah jadi kanan. Betul tak? Jadi from right, berapa nilai dia? Berapa nilai dia? Satu.
Macam mana kita nak buat? Satu. Satu. Ya, betul. Eh, ada orang dah nampak dah. Harap-harap. Kamu bukan tu, eh? Bukan tengok jawapan, kan? Okay, from right. Kita gerak yang ni, yang right, eh? Yeah. Eh, kita gerak sampai sentuh line, kita baca nilai Y. Dapat satu. Betul tak? Eh? Walaupun kamu tak mau terima sangat lah, awak dia boleh tak sama dengan benda ni. So ada limit as X approaches to from left. Kalau from left satu. Berapa nilai dia? Satu. Satu. One juga. Satu. Satu bagi. Satu juga. Jadi berapa kali limit as X approaches to fx? Eh? Satu. Kan? Betul tak? Then kita jawablah. Adakah dia continuous at x equals to 2? Continuous. Adakah dia continuous? Continuous. Continuous. Continuous syarat apa? Continuous syarat ini, ini, ini mesti sama. Adakah dia sama? Tak sama, sir. So discontinuous. Adakah dia sama? Syarat? Tak sama. Tak sama. Discontinuous. Since F2 is not equal to the limit, eh? Therefore, F is discontinuous at X equals to. Kena jawab, eh? Ayat yang lengkap. Okay, boleh? Okay, baru contoh yang kedua. Tak apalah, nanti ada lagi. Nah. Okay. Baik, kita tengok proper one. F2 is equal to 2. Then, limit F... Yang ni tak payah tulis, tak apa. Eh? Yang ni tak tulis, tak apa. Limit Fx as x approaches 2 from right is equal to 1. And the limit as x approaches 2 from left is equal to 1. Then, the limit is equal to 1. Eh? Yang ni kalau equals to 1, tak payah tulis yang ni. Tak apa dah. Tak payah tulis dah. Tak payah tulis dah. Okay, so the third one, since the limit does not equal to F2, therefore F is discontinuous at X equals 2. Yang tu ayat dia. Okay, sekarang bila X sama dengan 3. Okay, langkah pertama kita buat apa? Check the continuity. How to check the continuity? Vertical langkah line. Pertama kita buat apa? Continue. Vertical line. Mana vertical line? Vertical line kat mana? Betul, betul. Kat vertical X line di mana? Ya, kat sini, eh. Takut je tak nampak. Saya buat banyak-banyak, eh. Okay. Kat X equals to 3. Kemudian langkah ke seterusnya. Ya. Yeah. You kena hafal, eh, step dia. Kena hafal. Bukan saya tak faham. Langkah pertama, apa dia? Langkah kedua, dia nak buat apa? Oh, ada hujan eh? Siapa on mic? Macam hujan eh? Okay, langkah seterusnya? Bukan tentu, tulis dulu. Tulis apa? F3 kan? Lupa dah. Lupa tak? F3 equal F3 2. Lah kan? Betul tak? Betul. F3 equals to? 2. 2. Orang kata ini tak ada titik hitam pun. Orang kata ini tak ada titik hitam pun. Tadi Sir kata titik hitam. Sebenarnya titik hitam itu bila banyak terbentuk itu yang jadi satu line. Faham tak?
Kita takkan nak buat banyak-banyak titik hitam macam ni. Jadi kita lukislah titik hitam kat sini lah. Okey ha. Lah itu titik hitam lah semua. Okey. F3 is equal to 2. Langkah kedua apa kita nak buat? To determine the continuity. Cari limit. Yeah. Cari limit. As x tends to 2 from right. Yeah, very good. Yang ni tulis elok-elok lah. Together with fx eh. So from right, berapa nilai dia? 2. 2. 2. Ya, betul. Ada siapa tak tahu nak tengok kenapa 2? Tolong bagi tahu saya. Boleh saya tunjuk sekali lagi. Lepas dah dapat yang ini, kita buat apa? Right limit. Limit from left limit. Left limit. Left limit. Ya. Left limit. Berapa nilai dia? 2. 2. Berapa nilai dia? 2. Kalau left limit 2 equals to the right limit, maksudnya the limit as x approaches to fx is equals to 2. Kan? Langkah ketiga seterusnya. Apa dia? Compare. F3 is equal to the limit as x. 3 ya. Sorry ya, bukan 2 ya. 3 ya. Okay. Sorry. Ini 3 ya. X tends to 3. Fx is equal to berapa? Is equal to? 2. Is equal to 2. Therefore. Atau hence. Hence apa? F is continuous. How to answer? F is continuous at x equal to 3. F is continuous is at x equals to 3. Yeah. Okay tak? Okay tak? Boleh? Boleh sir. Boleh ya? Boleh. Boleh ya? Kena hafal step lah. Kalau step tak hafal itu duk di situ. So saya tak faham. Nak faham apa? Definition seorang bagi ya. So F3, then we need to find the left limit and the right limit as well to determine the existence of the limit. Then we compare the limit with F3. Kalau sama, so it is continuous at x equals 3. Okay. So compute the continuity of a function at a point. Example 3. Eh? So if this is the fx, okay, piecewise function, is fx continuous at x equals 2? Okay. Kalau x equals 2, apa langkah pertama kita nak buat? Apa langkah pertama? F2 equal to what? Ya. F2 equals to? 2. Bila X sama dengan 2. Y sama dengan? Langkah pertama, we need to find F2. Langkah kedua? X plus 3 ya. Dia tak sabar nak bagi jawapan. Kita tengok dulu lah tiga langkah yang kita nak buat. Langkah pertama, we need to find F2. Langkah kedua? Limit. Limit. Ya, limit left untuk right. Right. Right limit. Left. Okay. And right limit. Yeah. Betul. Yang ini yang kita kena tahu. Bila tengok soalan, it's about continuity at a point. Benda ni kita kena tahu. Kita perlu buat yang ini. Kemudian bagaimana nak cari F2? Bagaimana nak cari F2? Tadi kamu sebut dah guna X plus 3 kan? Sebab when X is equal to 2, tengok equal sign. Nampak tak equal sign? Kan? Tengok equal sign. So which is equal to 2 plus 3 is equal to 5. 5.
As x approaches 2 from left. Ya ni tadi kita pun dah buat dah. What is the fx here? From left? Sekarang saya tak buat number line dah. X squared? Last one. Ya, yeah, good. Ya, saya tak buat number line dah. Saya anggap kamu dah cukup matang sepatutnya. Banyak soalan latihan dah buat dah kan. Walaupun dalam tempoh beberapa jam eh. Bagi setengah orang. So, is equal to 2 squared plus 1 which is equal to 5. Then the right limit. Right limit x 4. Plus 3. Kita nak guna fx lah. Yeah, x plus 3. Which is equal to 2 plus 3. Which is equal to 5. Ini sama tak dengan yang ini? Sama. Kalau sama, dia continuous. Okay, yeah. Anak? Okay. Huh? Okay, huh? Nah, macam tu lah. Dia sentiasa macam tu sahaja. Okay, F2 is equal to 5. Then the left limit is equal to we are using x squared plus 2. Okay. So which is equal to 5. And the right limit. Okay. So we are using x plus 3, the fx here. So which is also equals to 5. Therefore the limit is equal to 5. Eh? Then the third one, since f2 is equal to the limit as x approaches 2, therefore fx is continuous at x equals 2. Yeah? Tadi saya tulis f saja. Ada orang kata, sir, nak tulis f kan, nak tulis fx. Kedua-dua boleh dah. Kedua-dua boleh cerita dia. Okay, next. Okay, find the value of k such that the limit of hx exists. Hence, find the value of p such that h is continuous at x equals to 4. Okay, bila kamu tengok soalan ni, ada idea nak buat tak? Ada idea tak nak buat? So, dia kata, bila limit exists, maksudnya, apa dia? Bila limit exist? Continuous. Dia yeah, continuous. Continuous. Dok. Limit exist only the left limit. Right. Sama. Equals right limit. Okay tak? Okay sir. Okay. Boleh. Yeah. Okay. Kena ingat eh, limit dengan continuous dua perkara yang berbeza. Di mana continuous, continuity dia mesti limit exist. Okay eh. So continuous. Apa syarat dia? Kalau limit exist, syarat dia left limit equals to the right limit. Continuous at x equals to 4, apa syarat dia? P. F sama dengan. Continuous. Apa syarat dia? Syarat dia ketiga-tiga dia sama. Tadi kita dah belajar. Ya, tiga-tiga sama. Tiga-tiga yang pertama tu sebut. Yang pertama apa? Fx. Fx. F4. F4 akhirnya. Akhirnya ada orang sebut dengan tepat. Letih dekat sejam dah eh. Kemudian limit right and left. Limit right. Limit left equals to the limit right. Betul tak? Limit right.
Ini satu, ini dua. Syarat ketiga? Compare. Compare, apa syarat dia? F4 must be equal to the limit as x approaches 4. Betul? Betul lah, Hafiz, setiap kali saya tulis. Nanti saya tanya pula, lupa pula dah. Tak apa lah. Sebab saya muda, kamu kamu tua sikit lah ya. Selalu lupa lah. Okey, baik. Boleh lah? Okey. Baik, macam mana kita nak jawab soalan ni? Kita tengok. Sebelum itu, saya nak minta lah benda ni. You buat petak macam saya tu kat buku kamu ke, kat nota kamu. Tulis benda ni. The limit exists only when the left limit is equal to the right limit where the continuous at the point, continuity at the point when it is continuous at x equals to c, then fc exists. The left limit as x approaches c is equal to the limit as x approaches c from right. So fc must be equal to the limit as x approaches c. Yang itu syarat. Syarat itu bukan kita nak faham. Syarat itu kita kena kena apa? Kena hafal. Nah? Okey. Baik. Next kita tengok. Saya padam. Okay. So langkah pertama. Okey. Left and right functions. Right. Hx. Right. So solutions. The limit exists. Apa maksudnya? Kalau soalan dia bagi kita tahu limit exists. Apa yang kita tahu sebenarnya? Left and right dia sama. Ya, betul. Left and right dia sama. Betul tak? So, can you find the left limit? The limit kx as x approaches what is hx here? What is the hx left? Apa hx dia? 20x square tolak k. Ini, ini left. Ini right. Kan? Jadi apa dia? 20x tolak k. Kenapa jadi macam tu tau? Sebab ramai ramai dia tak faham apa pun saya nak beritahu kelas hari ni. Sebab dia tak buat latihan. Tolak K. Okay, right limit. HX ya? KX cube minus 5. Yeah, thank you. So kx is 4 cube minus 5. Jadi samakan dua ini bolehlah kita dapatkan nilai k. Senangnya. Jadi syarat kena hafal dulu lah. Okay. So the left limit. Yeah. So where the hx is equal to 20x squared minus k. And the right limit which the hx is equal to kx cube minus 5. Then samakan dia. So you must solve it and you should be able to get the value of k. Kita sepatutnya boleh dapat nilai k. Okay. Boleh tak? Boleh tak setakat ini? Boleh? Boleh. Ada ya? Yang kalau kita sebelum ini, yang kita sebelum ini tak buat apa, tak study, memang hari ni apa pun kamu tak faham. Saya beritahu. So the next one, H4. H4 means when X is equal to 4, what is the value of Y? Yeah. So kalau ikut sini, H4 when X is equal to 4, okay, it must be equal to the limit, right not? So when h is x is equal to 4, the y is equal to p. Yeah? The y is equal to p. Tahu tak betul lah?
Ya, eh. Bila X sama dengan 4, nilai Y dia adalah sama dengan P, eh. Okay. Okay. Jadi the left limit, left limit tadi kita dah buat dah. Left limit is equal to 24 to the power of 2 minus 5. So from here we could get the value of P. Eh? Siap dah. Kan? Siap dah. Next. Oh banyaknya. Okay, 10 dah. Tak apa, yang ni last. So if fx is continuous for all the values of x, find the values of the constant a. Dia kata fx is continuous. Di mana-mana sahaja termasuk x sama dengan 1 lah. Itu maksudnya. So when x is continuous at x equals 1. Apa yang kita tahu di sini? Sekali lagi. Sekali lagi. When x, f is continuous at x equals 1. Apa yang kita tahu dari ayat ni? Tiga-tiga syarat limit tu sama dengan satu. Ya, tiga syarat ini. Awal cepat sangat. Syarat pertama dulu. F1. Syarat pertama dulu. Ya, F1. F1. Ya, formula 1. Syarat kedua. Limit. X equals 1. Limit. Left and right. Kan? Very good. Cara ketiga. Compare. F1. Compare. Yeah. Sama dengan mana-mana lah eh. Okay, limit lah yang ni tak mau. Ha, macam tu lah. Sentiasa ingat. Yang ni tak ingat, tak ada siapa nak bantu kamu. No? Tapi baru belajar eh. Mungkin kita tak sempat nak hafal lagi. Tapi tak apa, kita tengok eh. Tak dia akan hafal macam mana. Ha, pagi esok kena study sekali lagi lah. No? So this is left limit and right limit. Yeah? Illustrate by using number line. So, first, definitely we need to use fx is equal to continuous for all the values of x. So, it must continuous at for x equals 1. Macam saya katalah. Di atas continuous untuk semua value termasuk x sama dengan 1. Hence, the limit of fx exists. Okay, right limit must be equal to the left limit. Left limit, right limit. Kan? Right limit, what is the fx here? So it's supposed to be what dia buat macam tu. Oh, left limit dulu. Yang ni kanan eh, plus eh. Silap type. Right limit. Then so 1 minus 1 is equal to ini, x substituted by 1, so which is a multiplied by 1 plus 5 is equal to a plus 5, which is equal to negative 5. Wih, banyaknya. Okay, so I give you 1 minute. Can you please try to find all the values of a and b? Boleh? Eh? Tak galut kan? Semua tak pergi mana kan? Eh, kita tak tahu sikit lah. The last one, if I'm not mistaken. Huh? The last example is it. Ya, yeah, betul. Okay. Baik. Nak buat agak? Kamu nak cuba? Nak cuba? Nak cuba ke tak? Not sure. Nah, nak eh? Okay, kalau nak saya cerita sikit dulu. Okay, so dia adalah continuous for all the values of x. Sama ayat dia kan? In the interval of minus infinity to infinity.
Maksudnya dia continuous at all the for all the values of x. Maksudnya dia adalah continuous at x equals 1 and dia adalah continuous at x equals to. Sini ada dua nilai kan? Eh sorry, not 1. Negative 1 and continuous at x equals to 4. Okay ya? You baca soalan, kita kena faham ayat dia dulu. Dia kata dia memang sentiasa continuous. Maksudnya dia juga continuous pada x sama dengan negatif 1 dan dia juga continuous pada x sama dengan 4. Okay. Kalau at x equals to 1, langkah pertama apa kita nak buat? F negative 1. F negative 1. Buat saya duk sebut 1 juga. Negative 1. Very good. Thank you. Yang kedua, apa yang kita nak buat? Limit right and left. Ya, yeah, left limit negative 1 must be equals to right limit. Then the third one. Compare. F negative 1. Jangan sebut ke. Jangan sebut compare saja. No, nanti exam compare. Kita lupa kita compare apa. No. Tak apa, tak apa. Baru belajar macam tu lah ya. No. Okay. Kok, memang kita compare. Tapi baik kita sebut F. FC. Is it must be equal to the limit as x approaches c. No? Okay. Next one. Kalau at x equals to 4. Langkah pertama. F4. Siapa yang sampai sekarang tak tahu yang ini? Letih lah. Yang kedua. Left limit. Right limit. Equals to right limit. Equals to the right limit. Very good. Yang itu syarat kan? Bukan kita faham. So saya tak faham. All jam lah. Terusnya F4 is equal to to limit. Kan? Okay. Baik. So based on this one. Okay. Saya bagi seminit lah, you try lah takat mana sempat. Ya. Baik. Ini dia ceritalah explanations dia. So fx is continuous in the interval from minus infinity to infinity. Then the fx which is continuous at x equals to negative 1 and x is equal to 4. Hence the limit fx as x approaches negative 1 and the limit fx as x approaches 4 exists. Bila kita kata dia wujud, maksudnya kita boleh cari nilai dia. Okay. So this one, the first one at x equals to negative 1. Definitely, biasanya first we need to find f negative 1 first lah. F negative 1. Dia tak cari tak apa sebab dia straight away dia guna left limit equals to the right limit. Dia ada sedikit yang ni. It's better you find f negative 1. F negative 1 means when x is equal to negative 1. What is the value of fx? F negative 1. Berapa nilai dia? Ax. Kita guna ax plus b. Sama dengan a negative 1 plus b. So which is negative
A plus B. Okey, walaupun dalam solutions kita, kita tak cari. Saya harap kamu cari, eh. Sebab kadang-kadang dia bagi functions yang lain. Nanti kita tak cari. Okey, ya. Eh? Itu syarat dia. Dan yang kedua adalah kita cari left limit must be equal to the right limit. So which is equal to 3 negative 1 is equal to A negative 1 plus B. So dia adalah negative A plus B is equal to negative 3. Okay, eh. Kemudian satu lagi. The first equation here. Then the second one, at x is equal to 4. At x is equal to 4. So, dia pun sama juga. Actually, we need to find F4. F4. Dia tak cari sebab dalam soalan ini, dia left limit equals to the right limit. Okay. Limit as x approaches 4 from left is equal to the limit as x approaches 4 from right, eh? So left limit we use the fx ax plus b. Right limit we use 1 minus x squared as our fx. So solve it. Yeah, we have two equations here. We have formed these two equations and we solve these two simultaneous equations. Kita selesaikan dia. Either you can use calculator. Okay, or you can solve it manually. Okay, kita boleh guna apa? Substitution method atau elimination method. Eh? Kaedah penghapusan atau kaedah penggantian. Okay, dah dapat A dan B. Selesailah. Thank you. Okay, eh? Laju sikit tadi. Eh? Okay, baik. So, nanti you tengok semula.